Mandoli bahkan tanah gua di kengah ada ciri kengah. Tahu misal tanam tuhnya. Kan ing tak kita misa nam tok jok. Mai pani. Misa tok jok. Gimari mondol ini. Mandirang na. Ya kat kana. Gimari ni mondol ini mandirang da kam kai sai. Na. Wak ibuk aro jal satu jok. Ah ya. Apa nak pet wahak. Mai ya. Wak ibuk. Mai bijak rang mai. Bisa kai sembang itu kanan sampai sebagan anang. Ada cembo hai, ada cembo. Kaca sen. Kaca sen. Hai hai, lu boleh ulu cari bijak. Cari bijak mai. Cari hai. Sudah apa kan apa? Bandar apa? Bukan nama uya tuh kok?